Halo guys, nama saya Bodzan Sidin, berasal daripada Kampung Gansurai, Kota Blut. Kami akan berkongsi tentang seorang tokoh yang bernama Mahatma Gandhi yang berasal daripada India. Mohandas Karamchand Gandhi atau lebih dikenali sebagai Mahatma Gandhi merupakan seorang pemimpin politik dari India yang sangat berpengaruh. Gelaran Mahatma membawa maksud jiwa yang hebat, jelas mencerminkan karisma beliau sebagai seorang pemimpin kemerdekaan India pada abad ke-20. Mahatma Gandhi lahir pada 2 Oktober 1869 di Porbandar, India. Ketika membesar, Gandhi memberontak banyak norma atau adat dalam keluarganya. Gandhi telah menikah seawal usia 13 tahun. Dan ketika itu Gandhi merasakan pernikahan tersebut tidak membawa erti kepadanya karena mengganggu fokusnya dalam persekolahan. Di usianya 18 tahun, pada tahun 1888, Gandhi telah berlayar ke London, Inggris untuk belajar undang-undang sesuai dengan permintaan orang tuanya. Dan beliau tamat persekolahan pada bulan Jun 1891 dan kembali ke India untuk melaksanakan misi perubahan rakyat India. Setelah kembali ke India, beliau bekerja sebagai peguam. Pernah suatu waktu dia kalah saat menangani kes pertamanya dan diusir dari pejabat di mana dia bekerja. Setelah itu beliau berpindah ke Amerika Syarikat pula pada bulan April 1893 dan menetap di sana selama 21 tahun. Beliau pernah diusir dari kereta oleh karena warna kulitnya. Peristiwa itu telah mendorong Gandhi untuk menubuhkan Indian Congress dan menerapkan ajaran Satyagraha di mana intinya merupakan perlawanan cara damai tanpa menggunakan kekerasan. Pada tahun 1931, Gandhi menghadiri Round Table Conference di London, namun konferensi tersebut mengalami kegagalan karena pihak Inggris belum siap memberikan kemerdekaan kepada India. Pada tahun 1947, India akhirnya mencapai kemerdekaan. Namun harapan Gandhi agar masyarakat Hindu dan Muslim hidup bersama dalam satu negara tidak tercapai. Tanah airnya berpecah kepada dua bahagian, yaitu India dan Pakistan. Gandhi meninggal dunia pada tanggal 30 Januari 1948. Selama hidupnya, Gandhi melakukan sumpah puasa untuk menghentikan perselisihan atau pertempuran sebanyak 17 kali dan pernah dipenjara sebanyak 12 kali. Hasil kajian ringkas mengenai tokoh pemimpin Mahatma Gandhi, di mana saya menerangkan perkara yang telah dilakukan oleh Mahatma Gandhi kepada keluarga, masyarakat, negara dan dunia. Juga kesan, tindakan ataupun perbuatan beliau. Secara pribadi, Mahatma Gandhi seorang anak yang rajin belajar sehingga membanggakan keluarganya kerana berjaya dalam pelajaran. Selain itu, beliau adalah tokoh keagamaan bagi masyarakat India ketika itu kerana kepimpinannya mengajar masyarakat pada ketika itu dengan keamanan dan keadilan. Selepas bergraduan, Mahatma Gandhi mendapat tawaran di Afrika Selatan sebagai seorang peguam. Dengan diskriminasi yang dilakukan terhadap orang-orang India pada ketika itu, beliau menggunakan prinsip Satyagraha, bermaksud tentangan secara aman dan memperjuangkan hak-hak orang India. Pada tahun 1915, Mahatma Gandhi kembali ke India dengan misi yang lebih besar, yaitu memerdekakan India dari jajahan British. Dengan cara memboikot produk British berkawat sejauh puluhan kilometer, berpuasa sehingga berbulan-bulan. Hal tersebut tersebar luas dan menarik hati ramai orang sehingga di luar negara. Antara kesan ataupun hasil tindakan dan perbuatan Mahatma Gandhi, yaitu beliau berjaya memperjuangkan hak-hak orang India di Afrika Selatan. Selain itu, memberi kemerdekaan negara India pada tahun 1947.
terhasilnya negara India mewakili agama Hindu dan negara Pakistan mewakili agama Islam. Walaupun keamanan antara India dengan Pakistan ketika itu belum berakhir, beliau tetap berusaha untuk menyebarkan prinsipnya, yaitu prinsip anti-rasis serta cintakan keamanan dan keharmonian. Akhirnya, beliau dibunuh oleh puak pelampau Hindu kerana beranggapan Mahatma Gandhi lebih menyokong agama Islam. Walau bagaimanapun, sehingga kini, beliau menjadi inspirasi bagi setiap pemimpin dunia serta aktivis anti-rasis dunia. Prinsip dan kepimpinan beliau sering kali diadaptasikan melalui filem-filem. Dan juga pihak PBB juga mengiktiraf 2 Oktober setiap tahun adalah hari tanpa keganasan. Seperti yang kita sudah tahu, pengaruh Mahatma Gandhi sangat besar selama tempo kepimpinannya di India. Pengaruhnya boleh dikatakan banyak membantu dalam semua aspek yang bertujuan untuk mendapatkan keadilan, hak asasi manusia, serta yang paling utama yaitu mendapatkan kemerdekaan negara India dari genggaman pihak British. Usaha-usahanya disaksikan oleh pemimpin-pemimpin negara pada masa itu dan beliau dijadikan contoh pejuang yang sangat disayangi dan disanjung karena kebijaksanaannya, kebaikannya, keprihatinannya terhadap masyarakat dan ajarannya yang membina. Sumbangannya yang aktif terhadap pembangunan negara bukan sahaja daripada segi politik, tetapi juga dari segi sosial, ekonomi dan pendidikan. Jikalau Mahatma Gandhi tidak wujud, keadaan pengikut pada masa ini mungkin masih berpegang kepada prinsip lama, yaitu sistem kasta, yang mana status seorang individu ditentukan secara warisan dan ia tidak boleh diubah. Sebagai contoh, jika seorang dilahirkan dalam golongan paria, golongan yang paling rendah, mereka tidak layak untuk menuntut hak-hak seperti golongan lain karena mereka hanya dianggap sebagai hamba abdi. Manakala keadaan masyarakat pula mungkin masih belum mengalami kemajuan seperti yang telah dicapai oleh usaha Mahatma Gandhi, terutamanya dari segi pendidikan dan keadaan sosial masyarakat di India. Antara ajaran Mahatma Gandhi yang paling ketara adalah Satyagraha dan Ahimsa. Bagi Satyagraha, Satya bermaksud kebenaran dan Agraha pula desakan sopan ataupun berpegang teguh kepada sesuatu. Manakala ahimsa membawa maksud tidak melibatkan sebarang keganasan secara fisikal, mental, dan sosial. Jika Mahatma Gandhi tidak hadir sebagai orang yang untuk menekankan prinsip ini, kemungkinan besar masih banyak masyarakat yang saling menindas antara satu sama yang lain. Sementara itu, ketidakadilan akan terus berlaku dalam pentadbiran sesebuah negara. Kebajikan masyarakat dan keadaan sosial masyarakat juga terancam. Contohnya, sistem cukai yang tidak teratur. Wanita masih dianggap tidak mempunyai hak kemanusiaan dan keadaan masih tegang antara orang Islam dan Hindu karena kurang kesadaran bahwa untuk mencapai kemerdekaan negara adalah melalui persatuan dan perpaduan antara semua lapisan masyarakat, tidak mengira kaum, bangsa, dan agama. Dunia pada masa kini banyak menggunakan cara Mahatma Gandhi dalam pentadbiran negara masing-masing. Hal ini karena kebanyakan pendekatan yang digunakan Mahatma Gandhi diterima sebagai satu ideologi yang baik untuk digunakan dalam mentadbir sebuah negara, dan ini karena mereka telah melihat hasil usaha dari gerakan-gerakan yang dicetus oleh Mahatma Gandhi. Jikalau Mahatma Gandhi tidak wujud, mungkin pembangunan keadaan secara global tidak mencapai pencapaian seperti pada masa ini. Secara umumnya, kesan ketara yang kita boleh lihat pada masa ini atas sumbangan-sumbangan yang telah Mahatma Gandhi usahakan adalah kepimpinan beliau telah menghasilkan banyak pejuang-pejuang dan pemimpin yang telah menjadikan beliau sebagai contoh dalam menjalankan pentadbiran negara mereka. Terdapat banyak contoh negara yang kita boleh lihat
perjalanan sejarah pentadbiran negara mereka sedikit sebanyak berdasarkan ideologi serta prinsip-prinsip yang Mahatma Gandhi telah perkenalkan. Jelaslah bahwa Mahatma Gandhi merupakan seorang tokoh yang disanjung tinggi dan dijadikan contoh di peringkat global karena segala hal yang beliau telah perjuangkan dan korbankan selama beliau hidup layak untuk dihargai dan untuk diperingati. Secara keseluruhannya itulah ringkasan terhadap seorang tokoh yang sangat kita sanjungi, yaitu Mahatma Gandhi. Sekian saja ringkasan daripada grup kami. Sekian dan terima kasih. Salam perjuangan.